Ni mana jenis lo? Unit bonita. Ada kalau mungkin min, mungkin. Adim adim juga. Oh my god. Permain teman kita ada kan? Video he? Oh my god, fuck you, fuck you, fuck you! Oh my god, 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 Kalau kau ingat sih, kalau lain jadi mainan pun dia lain. Oh my god, hi Pur. Hi. Cuma hanya nangka. Nak buat apa? Nol. Jet. Jadi kita sangka. Open restaurant mana ya? Alam mak cafeteria. Restaurant ni kaya, ha? Restaurant ni kaya. Oh cafeteria. Cafeteria. Tuli tak boleh nampak lagi otak. Nampak lagi otak. Make me more handsome. Make me more handsome, Lauren. Oh, oh, oh. Stop. Kamera nang-nang, Rene, jawab dulu.
चल हो गया। स्टॉप।